Badminton terbuka Australia. Jabaran Malaysia tamat selepas kedua-dua wakil negara iaitu pemain perseorangan lelaki Sung Juven dan beregu campuran profesional Chang Pen Sun Goh Liu Ying gagal menyaingi lawan masing-masing pada saingan suku akhir hari ini. Berdasarkan lawan sesawang, Persekutuan Badminton Dunia BWF Peng Sun Liu Ying selaku pilihan ketiga kejohanan terlebih dikalahkan pasangan Indonesia Pravin Jordan Melati Deva Oktavianti dengan keputusan 18-21, 20-22. Harapan negara turut musnah selepas Juven pemain ranking ke-72 dunia tewas kepada pemain utama kejohanan Chou Tian Chen dari Taiwan dengan keputusan 14-21, 8-21. Kejohanan langsung di Sydney Olympic Park.